Okey, dah siap ayam sos tiram pedas kita untuk menu berbuka puasa hari ke-6. Selamat mencuba dan selamat berbuka puasa semua. Okay, sekarang kita akan goreng ayam yang kita perap tadi . Bismillahirrahmanirrahim. Okey, bila korang nampak dah ayam dah separuh masak, kita akan masukkan sos tiram . Kita akan masukkan 1.5 sudu sos tiram. Okey, 1 sudu. Okey, ni setengah dia kita masukkan. Kemudian kita kacau. Okey, kemudian kita akan masukkan lada sulahan. Okey, lepas tu kita kacau lah. Nampak sedap guys. Kita tengok ni minyak terlalu banyak ataupun terlebih, kita boleh kurangkan . Alright. Okay, lepas tu kita akan masukkan cili kita lah. Dan kacau dia. Okay, kemudian kita masukkan air tepung jagung. Lepas tu kita kacau dia. Dan kita masukkan air masak sedikit . Okay, kacau. Okay, bila kita dah tengok dia punya kuah ni agak berlegak sikit, lepas tu kita akan masukkan kita punya tulisan. Okay. Dan kita kacau lagi. Okay. Dan siap. Selamat mencuba. Okey, dah siap. Lepas tu kita tabur sikit daun bawang kat atas . Ha. Barulah dapat mahal sikit dan menyelerakan. Selamat berbuka semua.